Terdahulu, Dato' Amar Douglas Ugah dalam ucapan aluannya berkata kerja-kerja pengorekan dan kerja-kerja berkaitan di Kuala Baram akan dijalankan dengan kos pembangunan berjumlah RM208.9 juta. Katanya projek besar ini bertujuan untuk meningkatkan keupayaan navigasi serta menambah baik infrastruktur di kawasan tersebut. Beliau yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan menjelaskan terdapat 5 komponen utama dalam projek tersebut dengan fasa pertama melibatkan pengorekan saluran sehingga kedalaman 5 meter mengikut carta datum CD. The proposed dredging and associated work at Kuala Baram include dredging the channel to the depth of minus 5 meter depth chapter as part of phase 1. B, construction of 6 kilometers of training band on both sides, the north and the south, totaling 12 kilometers to prevent siltation from re-entering the dredge channel. Tambah Dato' Amar Douglas, pembinaan benteng ini akan dilakukan dalam jarak 3 kilometer dari perairan dengan kedalaman kira-kira 25 meter. Which can be suitable for deep seaport development in Kuala Baram. That will be a task to be considered by Premier after this successful project. Menurut beliau, projek ini dijangka memberi manfaat besar kepada sektor perkapalan dan perdagangan di kawasan Kuala Baram serta meningkatkan keselamatan navigasi di perairan tersebut.